Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera pada semua yang menonton YouTube saya pada petang ini bersama saya Hakim Sanyas. Okey tuan-tuan, saya memang dapat berita amat sedihlah mengenai kematian aktris yang terkenal iaitu tak lain tak bukan Khalil Benjamin bin Ibrahim ataupun Benji. Saya memang amat terkejut tadi pukul 3 petang ke pukul 2 petang tadi saya dapat berita benda ni yang agak duka cita tentang sedih. Saya dah lama kita tak dengar berita ini. Kalau anda nak tahu kisah dia ni, baru balik dari kerja, buka handphone saja memang agak terkejutlah dengan kematian Benji ni. Selepas saya dah lama tak dengar kisah dia, walaupun anak dia, biarlah anak kepada Awayarmah Azad Indrawati tu, saya tak tahu macam mana nak cakap dari permulaan ni. Tapi untuk pengetahuan anda semua, saya kenali Benji ni bukan baru, tapi dia dah lama. Tapi saya memang amat terkejutlah dengan kisah dia, kematian dia ni yang meninggal di medan Indonesia akibat asma. Untuk pengetahuan anda semua, saya akan bacakan balik data beliau lah. Beliau dilahirkan pada 17 September tahun 1978 di Petaling Jaya. Dan beliau juga pernah berkahwin dengan isteri beliau iaitu Safia Stephani pada tahun 2008, tapi beliau bercerai dengan Benji iaitu Safia Stephani itu pada tahun 2013. Dan beliau juga banyak membintangi filem. Tak silap saya, filem pertama tak silap saya Perempuan di bawah watak Syarif pada tahun 1988. Dan beliau juga ada pernah membintangi satu filem iaitu Baginda, membawa watak utama iaitu Maksum pada tahun 1997. Kemudian drama yang saya ingat lagi Kerana Cintaku Seera, membawa watak Ben Jibet pada tahun 2007. Selepas dia berlakon beberapa drama dan filem pun, tak silap saya tahun 2008 ataupun 2009 dia ada mengalami kes yang agak kontroversi, iaitu berkaitan dengan dadah ke. Lepas tu tak silap saya tahun 2015 atau 2016 dia bebas daripada tuduhan dadah. Sebab sepatutnya dadah tu saya tak tahu lah, mungkin syam atau mungkin dia siapa tu, tapi dia kurang daripada berat yang tertutup. Beliau mungkin dipenjarakan dalam 2-3 tahun, tak silap saya benda tu. Kemudian saya ingat dari tahun 2018 beliau ditahan di Indonesia, tak silap saya di Palembang, bukan dekat mana, saya tak tahu, mungkin dekat Palembang ke kat Medan. Beliau ditahan atas dadah juga, beliau dipenjara dekat satu tempat di Indonesia. Dan baru saya dapat berita ni, benda ni kes selanjutnya, dia meninggal pada tahun ni 2021 di medan Indonesia akibat asma dikatakan. Tapi memang saya agak terkejut lah dengan berita dia ni. Walaupun dia berbakat dalam lakonan dia dalam satu filem ataupun drama sekalipun, tapi saya memang terkejut juga lah dengan beliau, kematian beliau ni. Usianya 42 tahun, kematian tu juga agak, memang saya tak tahu nak cakap macam mana sekalipun daripada permulaan A ke Z. Tapi itulah, saya memang agak terkejut lah dengan kematian beliau. Saya berdoa pada Tuhan agar diampunkan segala dosa dia. Allah, semoga Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa beliau yang terdahulu. Memang beliau dengan arwah Yarmah Azia Indrawati tu memang saya suka dia, walaupun saya tak pernah berjumpa dengan beliau. Tapi apa yang paling penting, kita berharap rakan-rakan beliau dan sahabat anda ampunkan segala dosa beliau. Tapi saya tahu, walaupun saya bukanlah peminat Benji, tapi Benji dah buat cuba yang terbaik, walaupun dah keluar daripada pusat pemulihan. Lepas tu ada kes lagi dekat Indonesia pasal dadah lagi, tapi saya tak nak masuk campur dengan hal pribadi beliau. Tapi saya tahu benda ni agak kontroversi lah, tak ada
kes dia dulu, tapi kematian itu juga bila masa dia akan pergi untuk selama-lamanya. Tapi memang sudah, saya tak boleh nak cakap sekalipun. Tetapi insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam video yang baru. Jangan lupa like dan subscribe untuk saya, Chris S.A. Yo. Dan sampai jumpa lagi kita di dalam masa video. Cuma kita harapkan benda ni, janganlah kita mengaitkan arwah ni sebab dia dah pergi dengan kita. Tapi saya terharu juga dia tinggal di Medan Indonesia akibat asma. Terharu juga walaupun dia kena penjara, tapi dia meninggal dekat Medan. Mungkin tak tahu lah, mungkin dia akan bawa balik ke Malaysia untuk dikebumikan jasa di Malaysia, ataupun tak tahu lah, mungkin dekat Indonesia lah dikebumikan. Tapi saya tak tahulah. Tapi insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam video yang lain. Saya Rabah Katilah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita akan jumpa lagi. Bye.